Dah siap dah burger. Seorang dua bu. Sebab engkau. Mantap pak bu. Tapi yang penting dia ada cheese dulu eh. Ni seorang satu ambil cheese. Tak payah tarik lah. Dah. Guys, kita tengah masak ni. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Ashraf Mazlan. Hi guys, welcome back. Okay guys, hari ni saya nak spend masa dengan anak saya. Yelah, sebab dia dekat seminggu pergi misi bantuan. So, dia ni terabai sikit eh. Hai, cakap hai. Happy nampak dia, happy. Daddy dia ada hari ni. Okay, yang ni lah jaket. Ada lagi untuk standby untuk team. Yang ni kasut ada. So, semalam saya free, saya dah pasang tu swimming pool. Tapi saya tengok Adlia ni, dia suka macam berendam. Jadi hari ni saya dah belikan dia yang ni, bathtub. Tapi tak tahu okey ke tak, sebab saya main beli je. Kejap lagi kita akan unboxing. Kita akan bagi Adlia mandi dalam ni. Nampak siapa? Baik ke sob? Tetamu kita. Tetamu yang pertama eh. Okey guys, kita akan unboxing Adlia punya ni. Jangan main. Adlia punya toys ni. Bathtub. So, kita tengok macam mana saya ni. Yes, tengok macam mana eh. Ingat dia. Ye. Adik suka? Suka? Bathtub. Wow. Cantik. Okey, sekarang ni kita nak pump bathtub. Bubu cakap saya pelik-pelik sebab beli benda ni. Ini bubu boleh masuk ni. Itu ikut aku je. Belakang. Ha? Ni, ni tahan tak bagi terbalik. So ni kat dalam ni. So Adlia duduk tak adalah ada golongso. Ya. Nampak biasa-biasa tapi buat function. Function. Adlia suka berendam. Tengoklah kembang ah. Dah, dah kembang. Okay, jom kita tengok Adlia ni sebenarnya dia akan takut kalau duduk dalam kotak ke apa. Kecuali bapak dia duduk. So, I can duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Yeay! Ayat dia. Twinkle. Tak nak. Tak nak. Tak air, okay? Jadi letak, okay? Tak nak. Nak. Yeay, tu dia nak. Tapi salin dulu lah. Kan? Salin dulu lah. Dia nak je. Buka pampers dia je. Okey. Okey, jap eh. Kita akan salin Adlia dulu. Terus sambung. Best kan? Adlia suka. Yeay. Go. Duduklah. Okey. Okey, duduk. Dia tak tahu macam mana. Yeay, panda. Tu okey. Dia sebenarnya takut. Duduk dalam. Jadi bagi ni eh, mainan eh. Ball. Baby. Wah. Baby. Happy ya. Yeah.
Idilia. Idilia tikar. Idilia. Wah, banyaknya mainan dia. Okey, ni mainan dia. Itik. Yee, go. Eh, hey, basah kamera. Ha, nampak eh. Ini okey je kan. Letak sabun. Dia suka air pancut dari bawah. So disebabkan dia suka tu, saya dah order dah. Nanti korang stay tune je, mungkin New Year kot kita akan pakai. Itik adik kecil sangat tu. Itik adik sampai tak boleh. Itik pun saya dah beli dah. Daripada kecil kepada besar. Tapi 3 ekor, kita tengok dulu macam mana kualiti dia. Okey tak? Adelia ni. Adelia. Ni dia ambil ball lagi. Okay guys, sementara dia orang tengah sibuk mandi, so saya tadi dah order pizza, dah sampai pun. So kita boleh alah perut dulu. Yang ni. Sorry lah guys kalau duduk kat bonet je, sebabnya saya tak beli lagi kerusi outdoor. Tak sempat. Nanti dah tak busy, so kita akan cari kerusi untuk lepak kat luar. Saya plan nak cari kerusi untuk 6, kerusi dan juga meja. So bolehlah kita lepak dengan kawan-kawan. Okay, yang ni apa tadi eh? Chicken Supreme, Hawaiian Chicken. Beef pepperoni. So apa favourite korang, korang boleh komen kat bawah ni. Kalau saya, saya ni je lah kot. So yang paling penting ni guys, yang ni yang favourite. Walaupun biasa-biasa je rasa dia, tapi okey lah. Just nice. Masih pelik kan jiran tengok dah. Kenapa kacap ni makan dekat bonet. Ke nak pergi sini? Jom. Sini. Sini. Come here. Angkat dia. Haa, sini. 1, 2, 3. Yeay. Duduk. Alright. Nah. Haa, jangan, jangan. Kau joget apa? Penguin ni? Hujan di malam ini tu dari sebelah aje. Hujan di malam ini. Kan di malam ini. Wuuuuh. Cut. 1 million. Adelia? Sini lah. Oh, dia nak main sana? Macam mana tu sini? Tak, nak duduk situ. Seronok. Lembut dekat ni. Ni ada sepan. Oh, busy dia. Busy-nya. Easy-nya. Eh, dah. Masuk. Maghrib. Jom. Adelia. Masuk, maghrib. Jom. Bangun. Okay. Jom. Let's go. Yeay. Pokok. Tiger. Bukan tiger. Dinosaur. Pokok. Pokok. Dah, jom. Kalau kita nak buat burger, nak bagi kat jiran-jiran. Kau buat ke? Siapa yang buat? Kau buat lah. Sedap sikit. Aduh. Hai. Hari tu bagi bantuan ni eh. Nampak gaya macam RM10,000. Baru masak macam sikit. Banyak lagi baki. Masak 300 tapi penat dia, ya Allah. Penat kan? Tapi ikhlas. Ikhlas, Alhamdulillah. Penat, aku okey. Aduh, okey kan? Biasa lah. Cameraman. Ringan. Ringan tangan. Kau bayangkan, bubu semayang kat mana kat sini? The view. Environment ni. Tak, ke sini. itu pergi Brazil. Ha, tak. Bukan Mekah, Brazil. Ya, eh. Sejak dia itu accident, terantuk. Terantuk. Hilang koordinat. Alright guys, malam ni disebabkan Syafiq supply roti burger. So malam ni kita akan prepare buat burger. Ini sibuk lah. Ya, tolong. Pisahkan terus kan? Jadi duduk sini, okey? Sibuk lah awak ni. Baik. Duduk diam-diam. Ha, yang ambil pinggan ni. Berapa burger nak buat ni? Tapi nak eh? Saya nak berapa? Nak, saya nak. Tadi aku plan ingat ambil satu. Tapi sebab ni buat. Okey je. Rasa kalau satu double, ni double okey tak? Tapi dua pun tak pula.
apa? Tasha ni kata diet, baik bajet je diet. 4, 6, 8, 14. 10. Woi. Woi. 4, 6. Kau 6 biji? Taklah. 10. Buat 8 je lah. 10. Tasha? Ikut. Eh. Ikutlah. Yelah, 2-2-2 lah. Okey je. Inilah orang yang menjayakan misi. Misi apa? Tapi kali ni, kali ni kita buat bantuan untuk diri kita. Ya. Yeah. Sebab malas nak makan kat luar, makan burger. Burger eh? Ha, bergembira eh? Bergembira. Semua orang happy. Seorang dua eh? Seorang dua lah. Dua. Kau cukup ke dua? 2, 4, 6, 8, 10, 14. Ah, okey. Oh. Balance dia. Kau buat lah 4 kau punya. Eh, janganlah. 8? Taklah, kita on diet. Kita tak boleh besar-besar sangat. Apa? Eh, dia datang cuit-cuit aku eh. Ya. Yeah. Dia tak baik bajet je kata. Eh, sini tadi. Oh, girl. Cuit uncle. Dalamnya ada 6. 24, terlebih. Semua 2, serius lah. 2, taklah aku je 2. Okey, okey. Hana pun masak burger kat rumah. Hai? Dia pun masak burger malam ni. Banyak sangat air tu stok. Banyak sangat stok. Kata nak masak 1000. Tak larat. Aduh. Okey kan, ni kita buat asal boleh je sebab tak ada bahan. Tak apa, nanti lain kali kita boleh buat yang tak sedap lagi. Ini lagi special guys. Baru letak cheese. Alhamdulillah. Dah siap dah burger. Burger bujang. Seorang dua bu, sebab engkau. Mantap Pak Bu. Tapi yang penting dah ada cheese dulu eh. Oh, sedap. Ni seorang satu ambil cheese. Sedap. Ni cheese saya. Okey. Okey. So, baca doa. Amin. Amin. Macam mana Bu rasa? Rasa Burger King. Orang kau sedapnya ajak masak. Allah. Burger King eh? Hmm. Oh ni. Macam kat kedai depan ni. Depan ni eh? So, siapa nak datang boleh datang lah. Confirm. Rumah bubu. Buat kat sini, hantar rumah bubu. Okey guys. Sebabkan tamu kita nak rasa sangat air teh buatan saya. So, saya akan buatlah. First, kena masukkan 500ml. By the way, pada korang yang nak tengok saya masak untuk Tasha, nanti korang stay tune je. Saya akan pakai benda ni. Ni kira mate baru saya lah. Kita pakai ni, bro. Kita pakai 5. 5 kan? Okey, lepas tu kita letak ni susu cair. Ini resipi acap in the world lah. So? Apa? Dah siap lah, boleh minum. Siap, okay. Belum lah. Ah, yang ni custom. Yang ni main custom. Eh, susu ni. Tak, ni tak segar. Susu segera. Kau segar biar aku perah. Bu, kau tak sedap kat tak tahu Bu eh? Macam, ui, ni terlebih Bu. Berapa liter ni? Terlebih. Alright. Siap dah? Settle. Yes. Oh, sekejap je? Haa. Buih-buih cinta Bu. Yes, yang kita mahukan. Ni kita dilemas dengan dalam buih-buih lautan. Tak payah tarik lah. Haa, dah. Oh, mantap Pak Abu. Mantap. Saya sebenarnya kenyang lah. Belah kenyang. Tapi terbaik lah. So, siapa yang nak, saya buat air teh, korang roja je. Saya jual murah je lah. RM2.50. Okey eh? Hah? Biar tak payah jual. Murah betul. Bagi free je lah. Bagi alright guys, settle dah. Dah makan burger, dah minum air teh. So sekarang ni nak layan bubu untuk tengok movie. So guys, thank you for watching. Dan jumpa korang pada next video. Take care and bye-bye.